guys, bersama saya lagi dalam Oreknopod Channel. Ini dia satu pendedahan ya. Pendedahan daripada Datu Sri Saifuddin Nasution. Yang pasti ramai tidak tahu sebenarnya cerita di sebalik tabir ya perlantikan Perdana Menteri yang ke-10, Datu Sri Anwar Ibrahim. Dan siapa sebenarnya yang menderhaka, yang menidakkan ataupun mengingkari titah daripada Yang di-Pertuan Agong Sabah-Sabah semua. Kenapa ya Datu Sri Saifuddin boleh menceritakan semua ini? Kerana beliaulah yang bersama dengan Datu Sri Anwar Ibrahim masuk ke istana bersama untuk berjumpa ya dengan Yang di-Pertuan Agong. Jadi menarik sahabat semua, memang mengejutkan sebenarnya apa yang berlaku di dalam istana semasa Yang di-Pertuan Agong menitahkan agar kerajaan perpaduan ditubuhkan. Dan bagaimana kedua pemimpin daripada Perikatan Nasional, Muhyiddin Yassin dan juga Hadi Awang ini menderhaka, ingkar ya dengan titah daripada Yang di-Pertuan Agong. Jadi tanpa membuang masa, saya mau kita mendengar sendiri apa yang dikatakan ataupun pencerahan ya daripada Datu Sri Saifuddin Nasution ini. Baik, Alhamdulillah masa berlalu dan ditakdirkan kita duduk sebentar balik. Ya? Ada hikmah dia lah. Semuanya bermula kerana Pilihan Raya 19 bulan 11 tahun lepas tu, bila rakyat dah mengundi, kira-kira-kira lah Pakatan Harapan boleh 82, tak cukup 30, nak jadi kerajaan kena 112. Pasal jumlah kerusi parlimen kita ni daripada Perlis sampai ke Sabah, Kangak, Padang Besar, Arau, Jerlun, Kubang Pasu, Kuala Kedah, Alustak, sampailah Sabah tu. Sampai Sabah tu. Kalabakan, Kota Kinabalu, apa segala macam tu. 222. Jadi dia kena ada 112, baru boleh jadi kerajaan. Pakatan Harapan menang 82. Tak cukup 30. Barisan Nasional pula 30. Tak cukup 82. Ya Tuhan letak lagi tu. Adapun Pakatan Harapan 74 pun tak cukup juga. Jadi 19 bulan pukul 12 malam tak ada kerajaan lah. Esok tu 20 bulan sunyi lagi, tak ada apa-apa. Suruhanjaya Pilihan Raya pi menghadap Tuanku Agong mempersembahkan keputusan, keputusan rasmi. Dan Suruhanjaya Pilihan Raya kata, ampun tuanku, tak ada parti yang boleh untuk kerajaan. 21 hari bulan tak ada apa juga. 22 hari bulan Tuanku Agong panggil ketua-ketua parti, ketua-ketua gabungan. Ada 5 gabungan terbesar: Pakatan Harapan, Perikatan Nasional, Barisan Nasional, GPS Sabah, GPS Sarawak, GRS Sabah. Tuanku panggil. Dia panggil satu gabungan ni, 2 orang dia panggil. 22 hari bulan 11 tahun 2022. Yang pertama giliran dititah menghadap ialah Perikatan Nasional, Tan Sri Muhyiddin dan Ustaz Hadi Awang dipanggil menghadap. Mereka masuk pukul 2.30. Giliran kedua masuk Pakatan Harapan. Pengerusi dia Datuk Sri Anwar, setiausaha dia Saifuddin Nasution. Aduk syarahnya lah. Nah, itu yang saya tahu tu. Mesti kita ada situ. Ha. Datuk Menteri Besar dia tak tahu, dia tak ada. Itu dia kata Anwar, dia kata kerajaan perpaduan. Sok kabar pun tak boleh. TV pun tak lapor. Dia, ah, tak ada. Ini kita nak cerita ni kan. Baik. Kami giliran pukul 3.30. Tapi dia usah sulit mampu, namanya Kenal Nazim. Dia beritahu, Datuk Sri, ini tempat menunggu lah, sebab dalam tempat mengadap tu Tuanku Agong dah sedang berjumpa dengan Tan Sri Muhyiddin dan Ustaz Ali. Lepas ni Datuk Sri Anwar, Datuk Sri Saifuddin giliran mengadap pula.
Tapi lepas tu jangan balik lagi lah. Jangan balik lagi. Sebab tuanku nak jumpa empat orang pula. Tuanku nak jumpa Dato' Sri, Dato' Sri Saifuddin, Ustaz Hadi dengan Tuan Sri Muhyiddin. Nah, jangan balik dulu. Kita tunggu. Lepas tu sampai tidak kita. Tuan Sri Muhyiddin dengan Ustaz Hadi keluar. Saya dengan Dato' Sri Anwar masuk. Saya pun tengok aturan dia. Saya ingat lagi. Tuanku Agong duduk kursi tengah. Sebelah kiri Tan Sri Agong, Ketua Set Usaha Negara Tan Sri Zuki Ali. Sebelah dia Peguam Negara Tan Sri Idrus Jawang Kedah. Sebelah Tan Sri Idrus Tan Sri Azhar, adik pada Tan Sri Idrus, dua-dua orang Kedah, mengaji Sekolah Ibrahim setiap kali. Tan Sri Idrus Harun, Peguam Negara. Tan Sri Azhar Harun, Speaker Parlimen. Jadi, Agong, Ketua Setiausaha Negara, Peguam Negara, Speaker Parlimen. Di belakang tuanku, dua lagi pegawai. Kenal Nazim, Setiausaha Sunni Kanak, dan Datuk Pengelola Istana, Datuk Fadil. Hari ini Datuk Fadil jadi Duta Malaysia di Abu Dhabi. Aku tahu semua nama-nama ni lah. Duduk sedap ni. Jadi tuanku ringkas saja. Dia kata, saya panggil hari ini sebab SPR dah mempersembahkan secara rasmi keputusan pelaraya. Keputusan pelaraya itu adalah tak ada siapa pun boleh jadi kerajaan. Tak cukup. Jadi tuanku kata dia titah ketua-ketua parti main ni sebab tuanku nak cadangkan. Yang pertama, kerajaan ni di Malaysia ni tak boleh biar tak ada kerajaan. Kalau tak ada kerajaan ni, keadaan jadi tak menentu. Nah, siapa nak bagi komen ni? Polis lah, keselamatan lah, ekonomi siapa nak jaga? Banyak ni, urusan rakyat tergendala. Jadi dia kata, oleh kerana tak ada parti yang dapat majoriti, tuanku kata dia nak usulkan. Usul tuanku ialah, boleh tak Dato' Sri pakat semua parti dan buatlah kerajaan perpaduan? Itu ayat tuanku. Supaya yang menang tak dapat semua, yang kalah tak hilang semua. Itu tuanku bermadah. Madah tuanku, yang menang tak dapat semua, yang kalah tak hilang semua. Duduk elok-elok. Dan bila buat kerajaan perpaduan, wujudkan politik yang stabil, urus ekonomi bagi rancak balik, sebab kita baru lepas COVID, kemudian tolong rakyat. Itu saja tuanku nak. Dia sebagai ketua negara, gunakan kebijaksanaan dia. Betul lah tu peranan dia. Betul lah Quran sebut, ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Ya ayyuhalladzina amanu, ati Allah, wahai orang beriman, taatlah kepada Allah. Wa ati'ur rasul, dan taat pada rasul. Wa ulil amri minkum, dan ketua-ketua di kalangan kamu, pemimpin di kalangan kamu. Ulil amri ni pemimpin. Dalam keadaan negara kita diuji, tak ada parti boleh bentuk kerajaan. Tuanku ni sebagai ketua ulil amri, dia pun panggil. Betul dia bantu dia buat. Ketidak siapa yang nak nanti nak urus rakyat dah undi lah. Itu dia. Betullah tindakan tuanku. Jadi Dato' Sri Anwar pun, ampun tuanku, patik setuju tuanku dengan cadangan tuanku. Lihat. Jadi tuanku kata kalau setuju, di meja sebelah tu ada dokumen tolong tanda tangan. Saya simpan sampai lah dokumen itu. Sebab saya siap usaha. Baik. Di atas dokumen yang sama, sebelum itu, Tan Sri Muhyiddin sign lah. Tan Sri Muhyiddin sign juga. Tapi Tan Sri Muhyiddin tulis, dia sign tanda tangan dia tu, kemudian dia tambah tidak bersetuju, huruf besar. Sebab satu gabungan, satu sign je. Ustaz Ali tak sign lah sebab Tan Sri Muhyiddin jadi pengurusi perikatan, dia sign. Dato' Sri Anwar tulis sign saja, setuju, tak ada apa. Setuju, seperti mana kita pun. Biasa dengar tak ni? Biasa ni? Tak ada. Dah, okay, nah.
Maksudnya Ustaz Hadi Hati Islam dan Tan Sri Muhyiddin bersatu agama bangsa negara, agama bangsa negara. Tuanku kata boleh tak buat perpaduan, kajian perpaduan? Pasal yang puan pun 74, Barisan Nasional 30, Pakatan Harapan 82. Ini buat elok kajian pakatan. Nanti tuanku kata dia akan lantik seorang Perdana Menteri. Nak buat kajian perpaduan, tuanku lantik seorang. Siapa yang kerja melantik Perdana Menteri? Perlembagaan undang-undang negara kita kata Yang di-Pertuan Agong bolehlah melantik seorang dari kalangan wakil rakyat yang baginda percaya orang hak dia lantik itu boleh dapat sokongan majoriti. Itu je undang-undang tu dia. Jadi kalau tuanku kata dia yakin dengan Anwar, Anwar lah. Kalau dia kata yakin Ustaz Hadi, Ustaz Hadi lah. Pada masa itu sebab kita bukan ada majoriti. Atas tuanku pilih siapa? Jadi Anwar kata, ampun tuanku patutnya setuju. Sign, setuju. Tan Sri Muhyiddin, saya tak tahu dia kata apa sebab saya tak dalam bilik. Ini saya tak ada cerita. Yang saya tengok, dokumen dia. Pasal dia sign dulu sebelum kami. Dokumen tu ada atas meja lagi. Saya nampak. Dia sign, tulis tidak bersetuju. Lepas itu, istana panggil esok harinya, Datuk Zahid, Tan Sri Mak Hassan, Datuk Mak Hassan, UMNO. UMNO, mereka pergi tiga orang. Parti lain pergi dua lah. UMNO pergi tiga. Datuk Zahid, Datuk Mak Hassan, Datuk Zamri Kadir. Tiga. Baik. GPS Sarawak, P4. Fadilah Yusof, Aaron Dugong, Alexander Linggi, dengan seorang lagi saya lupa. Nah, lepas tu GRS. Ini apa nama? Haji G dan Moshidi. Itu saja. Itu bila berlaku? 22 hari bulan. Datuk Sri Zahid UMNO jumpa 23 hari bulan. 24 hari bulan pukul 12 tengah hari, pukul 1. Saya ingat lagi. Saya terima panggilan daripada pihak polis. Dia kata, Datuk, boleh tak Datuk beritahu rumah Datuk Sri Anwar di mana? Oh, saya kata pasal apa pula lah. Baru kemarin saja Agung panggil, takkan hari ni polis tanya rumah lah. Kami dah biasa kena dah. Jadi bila polis tanya, tu fikir lain lah. Tak. Yang ni, kami nak pergi hantar pasukan, nak bagi taklimat. Taklimat apa pula lah? Tata cara angkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Oh, saya pun rasa lega. Lega tu sebab beberapa kali saya orang pertama dapat. Saya ada telefon. Saya pun kata, baik rumah dia dekat Sungai Long sana, Kajang sana tu. Nanti saya tunggu sana dulu, tak pergi jumpa dekat Club Golf Sungai Long. Pasal rumah dia tak jauh pada Club Golf. Rumah dia memanglah kawasan Padang Golf. Terus dia anuan, saya tanya Tuk Sri, rumah Tuk Sri ni, ada pajak tu lah. Ada list, ajak 10 tahun lah. Rumah Tuk Sri ni luas mana? Dia kata dalam 4,000 kaki persegi lah. Tanah luas, 150 ekar. Dia kata rumah termasuk Padang Goh, dia kata. Dia kata Padang Goh tu dia punya juga. Dan lagi melawak tu, rumah dia, rumah banglo tu lah, 4,000 lebih kaki persegi. Cara dia duduk 5-6 beranak dia lah, kan? Baik, sampai. Jadi polis pun bagi taklimat, Datuk Sri, sagi pukul 5, kita ada upacara kat sumpah. Yang pertama, Datuk Sri tolong bagitahu, siapa yang nak menyertai boleh masuk dalam dewan untuk akad sumpah. Tak ramai ya, pasal istana buat jalan dewan kecil. Satu. Sat kemah ni ya. Cik jangan. Tolong bagi nama. Saya nak tetap orang itu, saya Fudin bagi nama. Baik. Yang kedua, Datuk Sri pergerakan kereta Datuk Sri. Depan ada satu kereta. Datuk Sri di tengah. Belakang dia pun cerita lah. Dengar semua kita. Pakaian, baju Melayu kita. Itu cerita dia. 24 hari bulan, 5.5, dia pun tak sumpah. Jadi, Perdana Menteri. 24 hari bulan 11, 5.5 petang, Istana Negara. Tak? 24 hari bulan 11. Saya ingat lagi. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, tuanku kemudian sebut dengan dia, Datuk Sri, lepas ni bentuk jemaah menteri. Lantiklah menteri apa semua. Kemudian urus negara dengan dia. Datuk Sri Anwar kata, tuanku patik mohon
nak panggil sidang parlimen yang pertama, terus nak buat usul undi percaya. Tuanku kata tak gaduh lah. Saya dah lantik lah, saya percaya Dato' Sri dapat majoriti. Tuanku, Batik tetap mohon izin untuk bawa ke parlimen usul undi percaya. Sebab parlimen ni tempat ahli parlimen buat keputusan. Walaupun tuanku kata tak perlu, sebab dia dah lantik lah. Memadai dari segi undang-undang cukup lah. Tak gaduh lagi nak bawa. Datuk Sri Anwar tetap mohon perkenan, mohon izin bawa. Lalu dia pun bawa usul undi percaya. Sebelum daripada itu, sebab parlimen baru hari pertama, kena pilih speaker dulu. Kita pun cadang Datuk Johari Abdul Sungai Petani Lau Tan Sri. Jadi kena memilih speaker dulu. Bila boleh pilih speaker, Datuk Johari dapat 148. Jadi bila Datuk Johari ambil tempat, sekarang usul undi percaya pada Anwar Ibrahim. Seluruh pembangkang PAH, Perikatan Nasional semua keluar. Sebab dia tak mau keputusan undi dikira Datuk Sri Anwar 148, mereka 70. Mereka tak tercukup. Dia tak mau ada rekod tu. Jadi dengan sendirinya Datuk Sri Anwar dianggap 148. Yang tu lah cerita sebenarnya. Menteri Besar kita kata, siapa yang tahu ni Anwar dia duk kata, Agung kata, buatlah kerajaan perpaduan tuan-tuan. Jadi payahlah. Nombor satu, hang tak ada dalam tu. Nombor dua, kalau hang tak ada, hang tu saya cakap benda hang tak tahu. Oh, cerita dia. Jadi, bila dah nanti begitu, Datuk Sri Anwar jadi, pertama tuanku kata, buatlah perpaduan. Perpaduan kan nilai yang elok. Pas selalu baca ayat waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Itu dah kemahir lah. Dia pati dia. Usrohnya, dia tamrinnya, tiamnya segala lah. Dia lah. Kita duduk tepi je. Hitam, no. Kita lah. No, keadilan tak ada rakyat tu. Tapi jangan lupa, UMNO, pasal 3 perkara 3 pelbagai UMNO. Kali, dia pun lupa. Tujuan UMNO ditubuh ialah untuk menegak, mengembang dan mempertahankan Islam. Noktah. Tujuan UMNO ditubuhkan pada 11 Mei 1946 ialah untuk menegak, mengembang dan mempertahankan Islam. Itu tujuan UMNO ditubuhkan. PAH pula, Al-Quran, Sunnah, Ijma' Ulama' dan Qiyas sebagai sumber rujukan. UMNO menegak, mengembang, pertahankan Islam. Perpaduan itu nilai mulia dalam Islam. PAS, Al-Quran, Sunnah, Ijma' Ulama' dan Qiyas. Dalam Quran ada ayat waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu di jalan Allah, di tali Allah. Semua orang tafsir ini kata itu maksudnya perpaduan. Dalam surah Al-Jurah Hujurat pula baca pula ayat Allah Ta'ala kata manusia ni dicipta lelaki perempuan berbangsa-bangsa bersuku-suku. Untuk tujuan apa? Lita'arofu. Untuk saling kenal mengenal. Mengenal. Perpaduan lah tu. Jadi saya kata, buat parti, buat perlembagaan tubuh, cerita nak Islam satu bab. Tapi bila diuji betul-betul, orang pun kata, mai duduk kerajaan perpaduan. Tak mau pula. Tak mau. Yang nak siapa? Keadilan nak. UMNO nak. GPS nak. GRS Sabah nak. Jadi, jadilah kerajaan perpaduan. Itulah yang membawa kepada kita duduk sampai lah. Sekurang-kurangnya untuk 5 tahun ini, satu penggal ini, kita nak kerajaan perpaduan ini kuat, bukan saja di peringkat kerajaan persekutuan, tapi juga kerajaan negeri Kedah pada 12 bulan ini. Yang ini kita nak. Kita nak ambil. Kita nak minta rakyat sokong. Saya setuju dengan 4-5 alasan yang Dato' Ma'ai bagi tadi. Saya tak sentuh bahagian tu. Saya mesti sentuh bahagian yang Dato' Ma'ai tak tahu lagi. Hak saya carah tadi, dia pun tak tahu. Baru melengkapkan ceramah kita. Penting sama ni. Pasal Kedah ni, kerajaan negeri, hasil tak banyak. Kita tak macam Terengganu, ada minyak dan... Alright guys, itu dia satu pendedahan yang mengejutkan ya daripada Datuk Seri Saifuddin Nasution. Sebenarnya selama ini kita tidak tahu apa sebenarnya yang berlaku ya semasa perjumpaan
ya, pemimpin-pemimpin utama selepas PRU yang ke-15 ya, yang mana tidak ada satu parti besar pun yang berjaya memiliki kerusi yang cukup ya untuk membentuk kerajaan. Namun hari ini kita tahu bahwa siapa sebenarnya yang menjadi kaki derhaka ingkar dengan perintah Tita daripada Yang di-Pertuan Agong. Dan akhirnya hari ini mereka tidak menjadi kerajaan, mereka pula hari-hari meroyan menyerang Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim yang dilantik sendiri oleh Yang di-Pertuan Agong, sahabat-sahabat semua. Jadi inilah sifat pendengki, sifat parti yang memang sesat, PAS dan Bersatu, sahabat-sahabat semua. Mereka mahu menjadi kuasa, menjadi Perdana Menteri, barulah mereka menerima Tita itu. Tapi kerana Datuk Seri yang diangkat, akhirnya mereka tidak mahu, sahabat-sahabat semua. Jadi terima kasih juga kepada Datuk Seri Saifuddin atas pendedahan ini yang selama ini kita semua tidak tahu. Akhirnya hari ini pendedahan ini ya membuatkan satu pendedahan yang amat mengejutkan ya. Jadi sampai di sini saja. Sekiranya sahabat-sahabat semua mahu memberikan sebarang komen, anda boleh berikan komen dan pandangan anda dalam ruangan komen. Tapi ingat, komen dengan cara berhemah, jangan menjadi seperti walaun-walauntit, lebay-lebay dan juga geng sapu bersih ya, apabila mereka memberikan komen penuh dengan hasutan, kebencian dan juga fitnah melampau. Sepertinya mereka tidak punya otak, mungkin kerana otak mereka tertinggal di dasar Laut Cina Selatan. Alright, sampai di sini saja, izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tapa pun kangkap, dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayu, tup dadah, tanya selera. Sekian, bye-bye. Dalam jenis hak Allah itu ada.